أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وقروتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أزواجه وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين والحمد لله رب العالمين ثم أما بعد بيت أنتوان سيدان جمعة مده مدهان لرحمتي جكسي إلي الله سبحانه وتعالى بأجر المجلس yang saya muliakan Kesuluhan Ali Jawatan Kuasa Surah Al-Firdaus. Ini kali pertama saya bersama-sama dengan tuan-tuan. Dan ini kali kedua saya sembahyang di sini. Sebelum ini saya dah sembahyang pun di sini. Nah, cuma tidak berkuliah saja. Mungkin tuan-tuan pun tak kenal. Menyelinap masuk macam komando. Surah yang berdekatan dengan Putrajaya. Saya duduk di Putrajaya. Cari surau-surau untuk solat dan sebagainya. Jadi pada malam ini untuk merukai tajuk novel. Tajuk novel lah. Bila hati terguris. Apa benda tajuk tahu je ya. Ya Allah, pelik-pelik tajuk orang zaman sekarang ni. Apa benda tak tahu lah. Sekali hatiku terguris. Baik tuan-tuan. Dalam kehidupan kita sehari-hari ya. Hidup kita sehari-hari. Dengan saya ni kuliah ke ceramah. Kau jangan duduk protokol macam duduk atas pelamin eh. Tegak atas pelamin duduk perhati. Sapa lenguh mata-mata jangan. Elik-elik eh. Tenang-tenang, santai-santai ya. Kita nak bukan nak ceramah pilihan raya. Kita nak kuliah. Nak rungkai pula perihal hati. Soal hati yang mana bila dia terguris macam mana keadaannya, hati siapa yang terguris, hati kita, hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang tu yang kita nak ukai pada malam ni, bila mana tergurisnya hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tarfa'u sautakum fawqa sautin nabi, jangan kamu melampaui suara kamu melebihi daripada suara baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa baraka wasallam. Jadi berpandu berlandaskan kepada situ, apa maksud dia jangan melampaui suara Nabi? Nabi tak ada suara dah. Nabi dah pergi meninggalkan kita beribu tahun yang lalu. Beribu-ribu tahun yang lalu telah meninggalkan kita. Suaranya tidak didengari melainkan hadis kalam yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaja yang ada. Dan hadis Nabi yang ada itu ialah kalamullah. Perhati baik-baik eh. Hadis yang Nabi sebut, ribu-ribuan hadis yang dihafal oleh ulama-ulama, muhaddisin dan sebagainya ialah merupakan kalam Allah yang diperturunkan melalui kalam Nabi kita. Bukan semua kalam yang Nabi bercakap semasa hidup baginda itu hadis. Bukan. Hadis ialah apa yang Allah perintahkan, ilhamkan, arahkan Nabi untuk berkata-kata, maka itulah namanya hadis. Qaulin wa fi'lin wa iqrarin. Bukan semua hadis biasa. Kata-kata biasa yang Nabi sembang dengan sahabat yang tidak ada hukum padanya, itu ialah kalam
nas, kalam manusia. Contoh kalam Nabi dengan Sayyidina Ali. Ya Sayyidina Ali, mari sama-sama kita ke ladang. Contoh eh. Maka dia tidak kira hadis kerana tidak ada hukumnya di sana. Jangan semua kita kata hadis semua, tak. Sebab itu hadis itu kalam Allah yang kedua. Kalam pertama namanya Quran, kalam yang kedua namanya hadis yang diperturunkan melalui kalam Nabi. Nabi yang sebut. Sebab itu tak boleh nak bohong. Tak boleh kita nak berbohong dengan hadis yang sebenar datang daripada Nabi ni. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Jangan sekali-kali kamu mendustakan aku, kata Nabi, dengan sengaja. Kalau membuat juga, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Itu balasan pertama sekali kena. Sekali engkau guris Nabi, ha, tu bohong. Orang bohong kat kita. Kalau orang bohong kat kita, kita boleh terima tak hakikat pembohongan? Anak bohong, isteri bohong, boleh tak? Tak boleh terima. Maka begitu juga kalau kita buat pembohongan kepada kata-kata Nabi. Apa yang Nabi? Nabi bagi tahu A, tapi kita kata B. Ha, maka fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Maka sedialah tempat hidup kamu dalam neraka. Itu je. Sebab itu jangan kita membuatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam terguris, terasa. Itu baru segi kata-kata. Belum lagi kita engkar apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi perhati baik-baik tuan-tuan eh. Apa yang kita buat biarlah sejajar dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Wa imma apa sekalipun yang kita buat dalam kehidupan seharian. Itu saya ambil, tadi tu sekali hati ku terguris. Maka kita duk nasyik, panggil orang, apa ni, panggil apa, habaib-habaib datang untuk yahanana, untuk selawat, kibar dan sebagainya. Untuk apa tu? Untuk mengagungkan semula, nak ingat semula Nabi, supaya suara kita tidak mengatasi suara Nabi. Apa yang kita buat tidak mengatasi apa yang Nabi buat. Sebab tu kita nak tengok, renung balik dalam kehidupan kita sehari-hari. Sebab kita hidup sehari-hari ni tidak ada yang lain, tidak bukan tuan-tuan, hanyalah menunggu panggilan Allah Subhanahu wa taala. Itu je. Wajib yakin kita akan kembali kepada dia. Bagaimana, di mana dan bila, terserahlah kepada dia. Bagaimana, di mana, bila masa, terserahlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pasti, yang itu pasti. Sebab itu apa Nabi bagi tahu, kita jangan engkari. Takut nanti kita ini terkeluar daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Nikah-nikah ni sunnah aku, barang siapa yang benci akan sunnah aku, falaysa minni, bukan daripada golongan aku. Bukan golongan aku. Bukan daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila tidak umat Muhammad, tuan-tuan nak berlari pergi cari Nabi mana lagi? Nah, maka jaga baik-baik. Nah, maka saya nak tuan-tuan perhati daripada hujung kepala kita sampailah hujung kaki kita, segala sunnah-sunnah Nabi yang dapat kita buat, yang dapat kita laksanakan dalam seharian kehidupan kita, sama ada kepada diri kita sendiri, sama ada kita berhubung dengan isteri, sama ada kita berhubung dengan anak-anak, sama ada kita berhubung dengan jiran tetangga, sama ada kita berhubung dengan pemimpin dan sebagainya, bagaimana yang digarapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat tu yang kita nak. Mula-mula kita renung kepada diri kita dulu kan. Renung kepada diri kita. Apa yang Nabi buat, apa yang kita tak buat, apa yang Nabi larang, yang tu kita buat. Kena renung. Renung balik. Yang pertama kena renung kepada akidah. Renung kepada akidah yang dipegang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun zaman Nabi tidak ada mazhab. Segi akidah Asy'ariyah pun tak ada, Maturidiyah pun tak ada, mazhab empat pun tak ada, sebab segalanya rujuk kepada Nabi. Segala masalah rujuk kepada Nabi, tak timbullah mazhab. Yang menjadi masalah sekarangnya ialah bila mana kita nak merujuk kepada Nabi, Nabi dah tak ada. Merujuk kepada siapa? Kepada orang yang paling hampir kepada Nabi.
siapa dia? Iaitu kitab-kitab yang hampir kepada mazhab-mazhab. Boleh tak kita rujuk direct kepada sunnah Nabi melalui hadis Al-Quran? Memang situ tempat rujuk dia. Rujuk kepada Quran dan juga hadis. Tetapi apabila ulama-ulama dahulu, ahli-ahli mujtahid mutlak telah pun berijtihad, maka kita ikut ijtihad dia lagi senang. Ijtihad para ijtihad mutlak. Siapa mujtahid mutlak? Mujtahid mutlak ialah imam mazhab yang empat. Syafi'i, Maliki, Hanbali maupun Hanafi. Itu mujtahid mutlak. Dia boleh berijtihad hukum melalui satu ayat Quran, satu hadis, tapi lain-lain pegangan. Kita tak boleh, sebab kita bukan tak boleh berijtihad, kita tak mampu untuk berijtihad. Bukan tak boleh, boleh. Pintu ijtihad sentiasa terbuka, tetapi kena ada ilmu dia, ada syarat-syarat dia. Takut tak sampai syarat dia, kita berijtihad saja-saja. Yang boleh berijtihad sekarang ni, kalau tuan-tuan musafir yang pergi keluar kawasan yang mana jam tak ada, kompor tak ada, handphone bateri mati, matahari tak ada, gelap malam, tiba-tiba nak menentukan arah kiblat, yang tu tuan-tuan layak berijtihad walaupun 12 mazhab. Maksudnya tuan-tuan pergi sampai 10 orang, lantik ketua pun kita tak nak ikut ketua. Ketua kata, sini kiblat. Kita kata, tak. Mengikut panduan aku, cahaya bintang sekian, ke sini. Kita pun semayang sini. Yang ni semayang sini. Yang ni ikut penjuru masing-masing. 12 orang semua sah. Itu ijtihad. Ijtihad untuk kiblat sahaja. Ada pun ijtihad hukum, belum mampu lagi. Tak mampu tuan-tuan. Sebab apa saya sebut begitu? Sebab supaya dalam suasana masyarakat sekarang yang nak kata haru biru ke, tidak haru biru, celaru lah tuan-tuan sikit. Kecelaruan yang berlaku menyebabkan orang nak capur aduk belakang dah. Laksa nak makan dengan kuah kari, kari nak makan dengan ikan singgai. Oh, macam-macam dia campur. Jadi punah ranuh habis bila bercampur aduk semua sekali. Memang tak pening, tak mutah tuan-tuan. Tetapi orang tengok tidak stabil dalam agama. Sekali pegang kepada yang ni, sekali pegang yang ni. Dalam satu tajuk, berbagai-bagai pegangan dia. Ambil Asmaya ikut Syafi'i, Batah ikut Hanafi. Batu tidur pula, ikut pula, ikut Maliki. Ikut suka dia. Jadi oleh kerana tu tuan-tuan, balik semula. Balik semula kepada ulama-ulama yang muktabar, ahli muhadisin dan juga al-faqih. Bukan muhadis saja, lagi faqih dia. Muhadis lagi faqih. Macam tuan-tuan lah, latih orang jadi tu imam. Sama-sama suara sedap, tarannumnya bagus. Kena tengok pula antara bujang dengan kahwin. Siapa kita nak dahulukan? Kena dahulukan ya? Kahwin. Sebab kelebihan dia berkahwin. Bila sama-sama berkahwin, tentukan siapa imam tu yang anaknya ramai. Walaupun suaranya sama sedap. Bila-bila tengok-tengok. Anak berapa? 3 kau? 4? Ambil yang 4. Antara 4, ada juga seorang lagi 4 juga. Tanya pula, bini berapa? Bini satu, sama satu, tengok anak. Kalau bini 2, ambil yang 2 dulu. Sebab 2 ni susah. Susah sini. Siapa sini kahwin 2? Taubatlah untuk mengaku kalau ada bini belakang. Taubatlah untuk mengaku. Sebab payah nak 2, 1 pun tak lepas. Nah, 2 oi payah tuan. Tapi lepas gear 2, gear 3 insya-Allah mudahlah, masuk gear 4 lagi senang. Ustaz. Oh, orang tanya dia, tanya orang pula. Ustaz tak dan nak kahwin 2, 1 pun tak ada nak jaga. Satu pun tak ada. Lepas tu ceramah, lepas sini ceramah, lepas tu kuliah, orang tak ada. Orang satu pun tengok putih mata-mata. Jadi tuan-tuan panggil saya malam pandai, panggil malam Jumaat. Jadi ceramah tak lama. Kalau tidak 2 jam. Yang ni kita bagi sekejap-sekejap. Sekolah-sekolah dah boleh pergi. Baik. Itu satu. Sebab tu bila berlaku kecamuk macam ni. Berkecamuk ataupun haru biru, tuan-tuan kembali semula kepada muhaddis wal faqih. Muhaddis wal faqih. Tuan-tuan tak boleh ambil muhaddis saja. Sebab muhaddis dia menghafal hadis dan faham mengenai hadis, tapi tidak boleh mentakhrikkan hukum seperti faqih. Sebab tu bila sifat macam ni, kena ambil yang muhaddis lagi faqih. Maka di antara muhaddis dan faqihnya ialah imam mazhab. Imam mazhab. Sebab apa sebut macam tu tuan-tuan? Sebab dia orang ni ambil direct daripada tabi'in, tabi'in ambil dengan sahabi, sahabi ambil dengan Rasulullah. Kalau kita tinggal puak-puak ni, takut tergurisnya hati Nabi SAW sebab kita melaksanakan ibadat itu tidak sempurna sebagaimana yang diamalkan oleh Nabi, yang dibuat oleh Nabi.
Nabi sebut salu kama raaitumuni usalli, sembahyanglah kamu seperti mana kamu melihat aku sembahyang. Kita tak pernah lihat Nabi sembahyang. Macam mana kita nak sembahyang sempurna macam Nabi? Siapa yang ajar kita? Ustaz sekolah. Ustaz sekolah siapa ajar dia? Tok guru dia. Tok guru dia siapa yang ajar dia? Tok guru kepada tok guru dia. Tok guru, tok guru, tok guru, jumpalah sehinggalah kepada kitab mazhab. Paling-paling rendah pun kepada Syekh Daud Al-Fatani dalam mazhab Asy-Syafi'i. Paling-paling rendah kita. Ya. Pergilah Muniatul Musalli ke kita-kita yang ringan-ringan. Lepas tu naik sikit, pergi kepada Qulyubi ke Murni Muhtar, naik aja sikit. Pergi Majmu' Iman Nawawi. Iman Nawawi dah satu tapih lagi lah dengan Syafi'i, dah dekat dah. Dia guru dengan tok guru dia. Dia pun menyempurnakan karangan Imam Syafi'i An-Nawawi. Majmu' itu walaupun dia karangan Imam An-Nawawi, tapi sebahagian besar daripada Asy-Syafi'i. Belum sempat dia melunaskan segala tulisan dia, telah kembali kepada Allah dan dihabiskan oleh muridnya An-Nawawi. Dapatlah kita majmu' yang paling hampir, yang paling hampir kepada tabi'in. Maka ini yang paling dekat. Nak melihat sempurna bagaimana Nabi sembahyang, kena tengok kepada amalan-amalan salafus soleh ni. Sebab mereka ambil daripada tabi'in, tabi'in ambil daripada sahabat-sahabat, tengok sendiri Nabi buat. Barulah kita tengok, baru dapat sembahyang kama apa kama raaitumuni usalli. Bagaimana mu tengok aku sembahyang? Kau tidak tak dapat. Nabi sembahyang macam mana? Maka riwayat kata Nabi sembahyang, Hasan dan Husain ada atas belakang dia. Nabi tak pernah sembahyang di bilik dia, di rumah dia tak. Kecuali sesekali sangat untuk menunjukkan bukan wajibnya jemaah. Nabi sembahyang di rumah. Ketika mana Nabi gering ada juga, Nabi sakit . Jadi yang Hasan, kisah Hasan Husain sembahyang atas belakang Nabi tu di masjid, di surau. Okey, di rumah. Tak ada orang di mengitai. Jadi ketika tu Hasan dan Husain ni budak. Tapi naik atas belakang tok dia, duduk atas belakang. Maknanya Nabi bawa anak dia, apa cucu dia pergi ke surau, ke masjid. Masjidlah, Masjid An-Nabawi sekarang. Cumanya dalam kawalan naik atas belakang Nabi. Nabi tak marah ke? Nabi ni bukan jenis pemarah, tuan-tuan. Dia bukan jenis pemarah, dia jenis penyabar, jenis toleransi. Buatlah macam mana kat sekalipun, ludahlah atas muka dia, dia tak marah. Ludah atas muka. Orang Yahudi ludah atas muka dia. Orang Tina pula tu, kalau kita. Orang dah lah, orang perempuan. Ludah atas muka pula. Ni kita tengok orang perempuan naik kereta. Berapa kali tuan-tuan, supah kalau traffic light sampai 3 tu, ijar tak jalan lagi. Mesti orang Tino ni. Menatih sungguh. Slow ni. Tino ni Tino. Gigi perut potong tengok-tengok. Anak kita Tino sungguh. Anak kita ambil. Marah sungguh. Memang kita sifat kita dah begitu. Nabi dah tak marah. Orang Yahudi perempuan ludah hantar muka. Sehingga orang tu sakit. Nabi cari pula tanya sahabat mana. Tak ada. Marah kat aku hari-hari tak ada. Gimana? Rupanya sakit. Gizero lagi orang sakit. Nabi dia tak ada. Dia tak ada jenis sifat nak marah, tak ada. Oh, kita marah nombor satu lah, marah. Lah. Tapi kita biasanya bukan marah kepada orang. Marah diri sendiri bukan marah kepada orang biasanya. Ikut siapa terlitah depan kita lah. Anak cara anak, bini cara bini, semua orang kena marah belakang. Sebab keegoan kita tinggi. Ego lah kita tinggi. Ego. Kita kelihatan lah ego kan. Jadi kalau nak tengok Nabi sembahyang, macam mana Nabi rokok, macam mana Nabi sujud, pun kena tengok sahabat. Sahabat kita tak nampak tabi'in. Tabi'in tak nampak. Tabi'in. Itu ulama mazhab kita. Barulah boleh kita ambil sembahyang. Bagaimana sembahyang Nabi? Bagaimana Nabi? Nabi rokok. Bagaimana Nabi sujud? Jadi Nabi jadi dia bawa. Cucu dia naik atas belakang. Cucu boleh naik atas belakang tu sebab orang Arab ni umur 2 hari tu dah berkhatan. Berkhatan. Jadi dia bersih lah anak dia. Jadi anak kita yang tak bersih, bukan wajib berkhatan. Berkhatan tak wajib, tuan-tuan. Untuk membersihkan kotoran di bawah kemaluan, itu yang wajib. Tapi oleh kerana masyarakat susah, setiap kali nak semayang, kena buka kelopak bunga, kena cuci. Buka kelopak bunga, cuci. Oh, penat hari-hari kena cuci. Sebab tu tuan-tuan ada depan saya, walaupun pok budak tu berkhatan. Sebab jenuh nak bercuci. Ada hak malah cuci takut kau jarum, takut kena buting, takut. Tak, berkata siapa ketua. Umur 20 lebih nak nikah. Nak pergi berkata. Doktor lari. Doktor lari.
doktor senyang. Duk pegang jarum lari doktor. Orang dah mari tinggi pada doktor, besar pada doktor tu lah. Pepeh sendiri, umur 21. Baru nak sunat. Tak terkejut doktor. Oi, ya Allah. Jadi yang tu tak wajib sebenarnya. Cuma fitrahnya orang ni berkhatan. Di antara fitrah ialah khitan. Itu potong. Anak cucu kita, kalau kecil kita bawa kata contoh nak bawa mari sorang dan sebagainya. Maka setiap kali nak datang, kena buka dia punya serban. Buka serban tengok, ambil kapas ke apa, cuci 3 kali. Sebab di situ masuknya najis air kencing dia tu masuk semula. Dia kencing, tutup kepala dia, saki-baki tu akan masuk semula dalam. Menyebabkan jadinya kotoran yang berada di bawah kulfah, di bawah tutup dia. Maka wajib, bukan sunat, wajib dikeluarkan. Wajib. Boleh bawa tapi kena jaga tu. Sebab itu berdalilkan Nabi, Nabi bawa. Tapi kena jaga lah. Kalau kita terbawa dan sebagainya, kena jaga. Takut macam ni nakal, mari selokkan untuk email ke berapa nanya lah. Untuk email pulak tu, balik kerja cepat-cepat nak mari. Tak akan spender. Maksudnya pasal kipah kuat pulak, pasal kipah kuat, terbuka. Anak orang jiran kita suka je ni. Main celah lasir. Dia ingat kau lasir tengok, gelak, nyur. Ha, nyanyo. Ha, hak tu nyanyo hak tu. Lepas tu ayah dia pun jegih lepas tu. Dia pun senyap. Senyap pegang dia gitu. Ayah pun senyap. Lepas balik, dia pun buka. Ayah jegih pula, buka kerja pula. Ha, hak tu tak dia. Hak tu dah mudarat dah lah. Ha, bawa hak tu juga. Ha. Pakai buku mufarokoh tu. Ya. Jadi, keedah dia ada. Eh. Keedah maksudnya, kalau kata Nabi bawa dulu, cucu dia tu, jadi cucu dia kadang bersih. Kalau kita pun kena bersih, boleh bawa. Sebab atas untuk nak mengajar. Ajar dia macam tengok kita semuanya macam mana dan sebagainya. Tapi kena jagalah. Jangan duduk bising. Jangan duduk kacau kan. Kalau lah tak bersih, dia tak boleh duduk. Dia lesah. Memutuhkan sah. Sekiranya dia menempelah atas poho kita, tanpa kita tolak, kita biar dia, maka batal semuanya. Sebab menanggung najis. Adapun anak perempuan, anak perempuan tak ada masalah. Boleh bawa. Bila-bila masalah. Dari segi najis lah, dari segi najis, segi bising tu pun. Tengok kontrol lah. Mana segi najis, dia tidak menanggung najis. Sebab tu bila nak bawa, tengok dalam pempoh dia. Ada air kencing ke, ada najis. Kalau ada kencing najis, duduk atas pohon kita, batal. Kalau kita tak tolak cepat-cepat. Kalau kita tolak tepi, tak batal. Tapi kita biarkan dia menanggung, maka batal. Macam ni juga tuan-tuan, mic semayang kan, mic ni. Mikrofon. Tiba-tiba ada najis. Ada tak cicak sini. Tuan-tuan jadi imam, bagai contoh. Maka tak cicak ini akan bergerak sekalinya kita. Kemana sahaja kita bergerak, sujud, rokok dan sebagainya. Maka semayang tak sah. Sebab kita membawa najis di badan. Bukankah syarat sah semayang itu suci daripada najis di tempat kita solat tu. Badan. Pada tempat sujud, sejadah dan sebagainya. Nah, itu keedah lah. Baik. Yang ni semua ni, kita kena buat, kena ikut hak Nabi ajar. Kalau kita tak ikut hak Nabi ajar, itu yang menyebabkan Nabi tidak mengaku sebagai umat tadi. Sebab Nabi dah terasa, dah terguris. Nabi ajar macam lain, cara lain. Tapi kita buat cara lain. Ustaz, kalau macam tu, boleh tak kita buat benda yang Nabi tak buat zaman dia, kita buat zaman sekarang. Contoh bid'ah. Benda bid'ah. Benda bid'ah semua benda yang Nabi tak buat pada hayat Nabi SAW dibuat oleh orang kemudian daripada Nabi. Maka selisih banyak-banyak kebanyakan ulama. Tapi ulama kita mazhab Asy-Syafi'i membolehkan melakukan bid'ah yang elok. Sebab banyak benda akan berlaku bid'ah selepas kewafatan Nabi SAW. Semua benda yang datang selepas Nabi wafat namanya bid'ah. Bid'ah tuan-tuan. Baik, bid'ah yang pertama saya nak beritahu tuan-tuan. Bid'ah yang pertama ialah apabila Abu Bakar As-Siddiq, khalifah yang pertama selepas kewafatan Nabi SAW, memerangi orang yang tidak membayar zakat. Dia istihar perang kepada orang yang tak bayar zakat. Zaman Rasulullah istihar perang kepada orang yang tak sembahyang jemaah. Oh, berat tuan-tuan kalau kita pakai. Orang yang tak sembahyang jemaah istihar perang. Nabi bagi tahu sahabat, mugi bakar rumah si Fulan bin si Fulan kerana tidak datang jemaah. Oh,
Ya, tok ngulu JKK sini. Nak pergi cari hak, tok semai Jumaat, pergi bakar rumah contoh dia. Maknanya pada ketika itu orang Islam tak ramai, tuan-tuan. Orang Islam tak ramai. Beberapa kerak saja yang memeluk agama Islam, Islam sunyi-sunyian dan sebagainya. Apabila mereka tidak bersatu dengan sembahyang Jumaat, mana lagi ada tempat kesatuan selain daripada sembahyang Jumaat? Tak ada dah nak berkumpul bila. Sebab tu sangat-sangat dituntut sembahyang Jumaat. Sangat-sangat dituntut sembahyang Jumaat. Yang mana dengar laungan azan kena datang. Sehingga Nabi sebut la solata li jari masjidin illa fil masjid. Tidak sembahyang bagi mereka yang berjiran dengan masjid bila mendengar laungan azan kecuali di masjid. La solata. Maka dalam bab ni ada dua pandangan ulama. Satu mengatakan la tasihhu solah. La tasihhu solah li jari masjidin illa fil masjid. Tidak sah orang yang berjiran dengan masjid sembahyang mereka kecuali di masjid. Berapa ramai tuan-tuan yang tak sah hari ni? Maghrib tadi, berapa ramai yang tak sah? Cuba bilang dalam taman ni. Haa, berat tu ayat hadis tu. Mari pula muhadis ni yang kedua. Menafsirkan. La tatimmus salah li jari masjidin illa fil masjid. Tidak sempurna sembahyang mereka yang berjiran dengan masjid kecuali di masjid juga. Jadi ramai yang pakai la tatimmus salah. Tidak sempurna. Yang tu yang kita pakai pun lah. Kalau pakai la tasihhus salah, banyak kali dah juga kita sembahyang di rumah. Maka tak sah. Betul? Mari pula. Sembahyang jemaah di masjid akan mendapat 27 kali ganda. Ada riwayat kata 25 khamsah wa 20 darajah. Satu riwayat kata 7 wa 20 darajah. Mufassirin ataupun muhaddisin masih selisih lagi dari segi fadilat mereka yang sembahyang di rumah secara berjemaah dengan mereka yang sembahyang di surau masjid secara berjemaah. Mereka mengatakan sembahyang di masjid dan surau sahaja yang mendapat darjah 27. Manakala jemaah di rumah bersama anak isteri tidak dapat 27. Berat juga. Jadi siapa-siapa yang jadi tok imam kepada anak-anak dia di rumah tak dapat pahala 27. Pahaman kepada satu muhaddis ini. Muhaddis satu lagi kata, di mana-mana sahaja janji jemaah akan dapat 27. Jadi kita nak pakai hak mana tuan-tuan? Jawapan dia, pakai hak mana untung kita. Untung kita hak mana? Semayang di rumah dapat 27. Semayang di surau lagi dapat 27. Jadi yang paling kuatnya ialah tengok kepada situasi semasa. Macam la tatimmus solah, la tasihhus solah, Nabi suruh membakar rumah orang yang tak jemaah tadi. Situasi pada ketika itu nak kumpul orang Islam ni adalah dengan sembahyang jemaah sahaja. Bila zaman Rasulullah? Zaman sekarang? Zaman yang kita ada sekarang pun sama balik kepada zaman Rasulullah. Orang Islam telah tidak ada kekuatan. Orang Islam telah tidak bersatu. Orang Islam telah pecahlah. Pecahlah tuan-tuan. Orang Melayu yang beragama Islam berpecah. Pecah belah. Pahaman apa yang menjadi pecah? Kerana pahaman parti masing-masing menyebabkan mereka berpecah. Ini yang mengguriskan. Yang membuat, kalau Nabi hidup zaman sekarang, Nabi tak reda dengan perbuatan kita. Ini yang kita takut. Tu saya saja ambil tajuk tu. Bila hatiku terguris. Sebab bila kita buat itu memecah belahkan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Berpegang teguh dengan tali Allah, jangan pecah belah. Jangan pecah belah. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul. Kalau kamu bertelingkah dalam satu perkara, tepat rujuknya Al-Quran dan sunnah Nabi. Ila Allah dan rasul. Allah Quran, rasul hadis. Rujuk kepada sunnah Nabi. Kenapa kita nak rujuk kepada manusia? Kita kena rujuk kepada pencipta alam. Sebab dia yang mengatur urus alam ini. Tuan-tuan pakai kata masjid. Tetapi tuan-tuan pergi rojok tata cara untuk repair masjid tuan-tuan di Proton Saga. Siapa aku sudah tak akan selesai tuan-tuan. Skru masjid dengan skru Saga lain beza dia. Lain beza.
Begitu juga untuk mengendalikan alam ini, kena kembali kepada pencipta dia. Dia ada sepepak dia, dia ada tata cara dia, dia ada manual dia. Semua berada dalam kandungan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita lari, tuan-tuan. Maka berpecahlah. Sebab itu kita nak sebut menyanyi laukana bainanal habib, kalau engkau masih ada ya Rasulullah. Kalau engkau masih ada ya Rasulullah. Kalau Rasulullah masih ada sekarang, adakah kita pengikut usia Nabi sallallahu alaihi wasallam? Adakah kita akan pegang cangkir untuk Nabi berwudu, akan pegang sepatu Nabi, akan pegang tongkat Nabi, akan pegang jubah serban Nabi? Ataupun kita masih lagi dengan kekitaan kita. Lau kana bainanal habib, kalau engkau masih ada wahai kekasih. Sedap tajuk tu. Tajuk lagu tu sedap. Kalau engkau masih ada wahai kekasih. Sedangkan Imam Ghazali sebut, kalau tanda mengkasih kepada Nabi, kasih kepada apa juga. Sebab di antara ulama-ulama yang hebat membicarakan hati manusia, ya Imam Ghazali rahimahullah hujjatul Islam. Dia menyebut alamatul mahabbah, muwafaqatil mahbub wajtinabuhu khilafata. Banyak tempat saya sebut, dalam TV pun saya sebut. Untuk menandakan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tanda cinta? Muwafaqatil mahbub wajtinabuhu khilafatahu. Tanda cinta yang sebenar, muwafaqat kamu dengan kekasih kamu. Wajtinabuhu khilafatahu, dan kamu menjauhi apa yang dibenci oleh kekasih kamu. Itu tanda mahabbah sebenar, tanda cinta sebenar. Kalau kamu cinta kepada Allah, di mana letaknya rumah Allah? Di atas muka bumi. Maka disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-masjidu baitun min buyutillah fil ardi. Rumah Allah di muka bumi ialah masjid, sebagai salah satu rumah di antara rumah Allah di muka bumi. Kalau kamu sayang kepada Allah, kasih kepada Allah, kamu akan sentiasa ziarah rumah Allah. Itu tanda orang sayang. Kita berkawan sebagainya, contoh, kita sayang kepada kawan kita, kerap kita ziarah dia. Bukan sahaja dia sakit, tunggu sakit baru nak ziarah. Sakit pun, tuan-tuan, saya cerita ikhlas. Kalau sebulan kawan kita sakit, mungkin sekali tuan-tuan akan ziarah. Yang lain tak akan ziarah. Dua bulan mungkin dua kali. Tiga bulan mungkin dua kali. Empat bulan tunggu mati sekali lagi baru pergi. Betul tak? Ikhlas saya cakap. Tak dan nak pergi, nak ziarah. Ha, ini baru pergi pada step yang kedua. Iaitu guris hati jiran. Kalau tadi Nabi, panjang lagi orang Nabi. Nak sebut sikit hak jiran. Kita duduk dalam suasana berjiran dan sebagainya. Tegurih lagi. Sebab tidak sempurna iman kita selagi kita tidak kasih kepada jiran kita sebagaimana kasih kepada kita sendiri. Tak akan sempurna iman. Nabi sebut. Masuk isyak azan ke apa? Dia ada dua mazhab. Mazhab kata azan. Mazhab kata tak azan. Jadi saya pergi mana-mana saya tanya. Kalau nak azan, silakan. Lepas azan, kita sambung lagi. Maknanya sama dengan yang pertama. Maksudnya sebelum azan tak ada sejam, lepas azan sejam lagi. Kalau terus, maknanya selepas tak azan, maknanya setengah jam je. Tuan-tuan pilih. Kalau rasa lama, sebab dia azan dulu. Kalau rasa sekejap, sebab dia tak azan. Tuan-tuan pilih lah yang mana satu. Ha, sudah. Kalau aku azan, ustaz sambung sejam lagi. Kalau aku tak azan, maknanya setengah jam. Masa dia nak sejam lagi, dia azan. Kita sambung sejam lagi. Sejam. Bukan waktu tu satu jam. Sejam. Sejam depan. Ya, risaulah dah. Sebab saya pun orang juga, bukan malaikat. Penat saya berhenti ya. Gitu. InsyaAllah. Kita sambung sikit lagi. Jadi nak muafakat. Muafakat dengan kekasih. Jadi kalau di atas muka bumi ini, masjid, surau. Di Malaysia lah panggil surau, musallah. Apa ni, tempat solat. Balasoh kalau di Kelantan. Semua tu ialah
masjid. Ha, cuma di Malaysia ni ada syarat dia untuk dijadikan masjid. Banyakkan ni surau. Hatta di Putrajaya sekalipun masjid ada berapa ya? Yang ini surau Jumaat. Dua masjid besar kan? Ha, masjid Putra dengan masjid Masjid Besi Sultan Zainal Abidin. Ha, dia jangkakan sebagai masjid besi. Sebab semuanya besi katanya. Katanya wallahualam lah. Tapi nampak bumbung tu macam kapur. Capur-capur tak apalah, banyak besi. Okey lah tu. Tak payah tanya lah susul dia. Tapi tak banyak. Yang ada ialah surau. Bila timbul surau Jumaat, maka timbul pula khilaf ulama' mengenai untuk iktikaf. Untuk iktikaf dalam surau boleh ke tidak? Sebab tidak pernah jumpa nawaitul iktikaf fi hadzal surau. Tak ada setakat ni. Nah. Tapi ada pandangan ulama-ulama kecil yang mengatakan boleh kalau surau itu surau Jumaat pula. Jadi susah. Kalau semua masjid macam di Mesir, saya duduk di Mesir, masjid walaupun dalam satu bangunan, di bawah tu ada wakaf. Wakaf daripada tuan punya bangunan. Semayangnya berapa orang aja? 3-4 orang aja hari Jumaat. Khutib adalah. Bila Jumaat tak ramai, khutbah pendek. Jadi orang Malaysia sukalah pergi semayang situ, semayang sekejap. Nah, sungguh tu tak. Sekejaplah semayang je. Orang yang khutbah ke orang ceramah, dia ikut orang ramai. Kalau ramai lagi semangat dia punya. Dia duduk khutbah, seronok tengok. Tapi kalau tengok bawah, la ilah pak Allah, pak mak, pak cik. Tiga orang pak belakang. Hak semua geng-geng pulas rokok dalam umur 70 ke atas. Ngatuk lagi. Oh, duduk bobek ke apa kat atas. Metas roda je kata bah. Sorok pun tak apa keluar dah. Hak bawah. Hak atas pun lebih kurang. Amat. Aduh. Bayang ibarat Allah. Itakullah. Usi. Habis pada usi tu senyap. Terlelak atas ni. Duduk sambil-sambil duduk balik. Kau tumpah terlelak. Padan lah. Tiga orang pun pernah sabar lah. Ha. Sana masjid semua tuan-tuan. Senang masuk iktikaf. Iktikaf dalam masjid. Kita payah nak iktikaf. Tak apalah. Mana di Malaysia ni tuan-tuan masuk surau ke masjid ke. Ya, sebagai tempat sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu orang perempuan, dia boleh bersujud, berjemaah dia di masjid, surau. Surau rumah dia, dalam rumah. Sebab dia namakan sebagai masjid, tempat sujud. Orang perempuan eh. Boleh je. Dan dia memang sunat semayang jemaah dia di rumah. Pahala dia tak akan dapat 27. Sebab tu khilaf tadi. Macam-macam saya malah nak bahas lah banyak pandangan ulama dengan dalil-dalil. Dalilnya orang perempuan dapat. Orang perempuan dapat dia semayang jemaah di rumah. Dia dapat 27. Pahala dia semua dengan anak-anak dia dan sebagainya. 27. Ada pun pahala suami pergi semayang di surau. Dia dapat lagi. Untung orang perempuan. Untung dia. Dia duduk di rumah. Semayang dia katalah tak ada anak. Kata anak dah besar-besar duduk di asrama tu dah kerja. Dia sorang-sorang semayang kat rumah. Pahala jemaah yang suami dia dapat di masjid surau, dia akan dapat di rumah. Tengoklah pahala suami dia banyak mana. Kalau suami dia kata pahala tu memang cukup 27, dapat 27. Takut tak cukup 27. Semayang duduk koyang. Duduk ingat nak ngetel. Ngetel kat mana lepas ni? Kedai mamak tu puas dah aku. Lecikan boring dah. Mana lagi? Kopi wili. Kopi wili tak sedap juga. Gimana Tom Yai potek dekat Bukit Unggu. Jatuh dia, jatuh. Tengah semayang dia koyak begitu. Jadi buat balik pahala sikit ya. Seplastik ya. Satu plastik buat balik pahala kau bini dia. Begitulah maksud dia. Maknanya suami yang pergi semayang jemaah tu kena kolek pahala tu, kutip pahala maksimum. Pahala jemaah asas 27 tu asas basic. Basic 27. Lain-lain tu dividen bonus Allah akan bagi. Sah harapan lain. Allah bagi sah harapan lain. Datang awal sebelum azan lain. Datang awal selepas azan lain. Datang selepas komat lain. Datang pada rakaat akhir lain. Sebab itu isteri-isteri akak-akak sebelum daripada azan, tengok 10 minit daripada azan tu, berhentikan suami basuh kereta ke, duk main apa ni, walkie-talkie ke, main jet ke berapa rumah, berhenti bang, pergi semayang. Abang pergi abang-abang. Dah 10 minit lagi nak azan. Sebab nak kahut pahala tu biar banyak.
Bukan nak pegang kaki abel nak cari gotu di bulu betis dia. Nak pergi cari gotu sambil-sambil makan colik. Senak kau ni, celok gotu ni, celok gotu. Azan baru tu lelaki pergi, barulah pakai. Kaya boleh kat mandi pun tak, pakai baju pagoda, basuh kereta tadi. Orang hajar, suruh jumpa dengan Allah Ta'ala, baju busuk pakai. Kalau pergi kerja berjabat tu, pakai wangi, jumpa orang besar pakai wangi, jumpa dengan Allah Ta'ala, pakai pagoda. La ilaha illallah. Ha, tu perannya orang rumah. Beritahu awal-awal, abang pergi 10 minit sebelum azan. Biarlah kalau boleh surah tu kita yang buka lapu. Subuh ke, maghrib ke, balik. Biar kita yang boleh buka lapu. Bukan harap kau AJK. AJK ni payung je sebenarnya. Payung yang bekerja kepada orang lain. Biarlah kita kerja lebih pada AJK. Ini tak apalah. AJK ada dia pasal lapu. Tak cicuk ada pun AJK. Mana ada AJK tak cicuk dalam jabatan kuasa? Tak ada. Tengok tak cicuk, air apa, AJK ada. Tengok air buka, pahit tak tutup, AJK ada. Semua dah harap aku AJK. Oh, padai muka, dulu aku pergi ada. Masa mesyuara agung ni, gugu aku sangat, padai muka. Ha, maknanya munak jawatan. Ha, jangan tu kan. Besar Allah akan tanya. Sepanjang mu pegang jawatan, berapa kuliah setahun membuat? Berapa orang panggil orang? Berapa orang membuat gotong royong, rewan? Berapa orang, berapa kali membuat panggil pemuda-pemuda untuk sama-sama di masjid surah hak mu pegang. Ha, jangan tu tak. Saya orang bagi penasihat apa ketah mulut. Penasihat belum jadi pengerusi. Pengerusi minta maaf banyak-banyak. Sebab ambo tak dan, ambo tak sepat. Pengerusi sekurang-kurangnya sehari mesti ada sekali paling kurang di surah hak dia jadi pengerusi. Bukan sini hotline, ambo cerita hotline hak sini tiap hari dia mari tu alhamdulillah ni cerita paling kurang. Ini tanya pengerusi bendahari. Ini cerita hak saya orang yang melapor kat saya. Kata pengerusi ni kurang-kurang tingkat sliding tu dia boleh bilang ada berapa surah dia. Kalau tanya berapa sliding, sliding ada 35 keping, 25 keping dah rosak tinggal 10 hak elok. Ha. Baru betul. Tangga nak pergi pak ambil sembahyang, tangga dia ada 30 tangga. Mozek dia ada mozek kecil, ada mozek besar. Mozek kecil ada 120 kali dengan 40 ustaz. Jumlah dia sekian keping. Tapi rosak dah 15 keping ustaz. Koloh dia pula sedalan dia ialah 40 meter dalam ke bawah. Lebar dia 40 kaki. Koli-koli. Sebab apa dalam sangat? Senang nak mandi wajib kamar-kamar. Habis dia tu. Haa tu baru okelah. Sebab ada orang tanya. Saya ngajar di suatu tempat. Di negeri Selangor. Saya tak ceritakan di mana-mana. Saya tak kenal dia punya bendahari. Sehinggalah tahun ketiga. Tiga tahun saya mengajar. Tak banyak kali saya ngajar situ, tiga kali sebulan. Dua kuliah maghrib, satu kuliah subuh. Tiga tahun baru saya kenal bendahari. Saya tak kenal bendahari. Akhir sekali Jumaat kata, ustaz nak kenal bendahari. Ustaz datang hari Jumaat. Ya ustaz mengajar, saya mengajar hari Jumaat. Kuliah maghrib. Ustaz datang sebelum maghrib. Ustaz tengok, hodok korek, tung tabung tu. Ha, itulah bendahari. Jadi saya pun nak juga. Mereka kita askar kan. Pergilah risik. Niat duduk oleh kereta. Pergi awal. Ini 45 tu siapa ada? Apa? Duduk tunggu tengok. Mana ngorek tu? Mari yang motor pering. Tu pakai motor. Memang betul. Ada anak koci serakah. Buka ting ke ting. Hajar lah dah. Anak koci tu betul lah. Tu tak kira. Curi dengan anak koci banyak lah. Ini yang berdahari ni punya. Kita duduk itar. Koci tengok. Duduk usia tengok. Tiga tahun baru kenal berdahari. Itu pun melalui intayan. Punyalah dia tak pergi. Saya tak pergi. Sebab apa orang bagi dia? Sebab dia pencen cikgu. Cikgu matematik pandang ngiru. Kalau malah macam tu saya bagi tahu tak payah lantik lah jadi AJK. Menyusah kat orang. Nak minta duit nak bagi kat ustaz payah. Kita pergi ngajar nak duit tak? Oh, minta duit mana duit? Oh, benda hari tak mari. Puspong. Minggu depan pula baru bui. Contoh dia lah bukan tak pernah mih pun ceritanya begitu. Siapa orang nak kenal? Kita nak kenal lah AJK lah. Seronok. Bukan apa? Kita nak seronok. Sebab tu saya kata setiap kali ada kuliah. Bukan kuliah ustaz ni. Mana-mana ada kuliah, ada perjumpaan. Kena ada minum. Saya cakap betul. Bukan orang nak minum. Bukan ustaz nak minum. Itulah masa tuan-tuan bersama dengan jemaah untuk bersembang bercakap. Bukan tiap-tiap hari pun. Mungkin 2-3 kali dalam seminggu ada 2 kali, 3 kali. Masa tu nak cakap tanya, wana kerja lama tak tengok demo sihat kau anak-anak. Boleh kata, boleh anak kembar dengan bini muda demo kata, ya kau. Contoh dia. Masa tengah gini, tak ada nak cakap tuan-tuan, tak ada. Masa balik kerja tak sempat nak cakap. Masa minum tu,
Masa minum dia cakap teguk atau teguk ni teguk, barulah tidak ada timbul masalah otak kita ni kepartian. Tak timbul masalah hak biru, hijau, kuning, kelabu, teh, angin, macam-macam ada. Masa tu lah, masa bila masa minum. Masa gini tak boleh. Tak jadi. Tuan-tuan nak berseluruh pun tak boleh masa ni. Tapi bila satu bolehlah berseluruh sikit dengan kawan-kawan kita kenal lah. Aku 10-11 belah balik. Ha, kecuali malam Jumaat. Malam Jumaat ni tak payah lama sebab ada kerja lain lagi dia nak buat. Ha, tapi tengok sini otai-otai belakang tak apa ni. Ha, otai-otai belakang orang muda rasa panas balik lah. Ha. Dah. Pasal gelisah macam cacing kena panas dah balik lah. Sohoh sangat malam Jumaat. Kita tahu kita malam Jumaat berlaku. Tidak malam tu Jumaat berlaku. Apa tak? Sohoh sangat dah. Cerita balik tu ada gapo sangat pun. Tengok TV je lah. Lepas tu neral tidur lepas TV. Keroh ngangor mulut. Pojebong lepas TV. Bini cabut kaki, cabut bulu kaki pun tak sedar dah. Sedar-sedar pukul 1 pagi. Bangun nak kecing. Tak ada apa bini tidur terlopong dah. Berkoh dah bini. Ceritanya malam Jumaat gitulah belakangnya. Hebat belakang lelaki ni. Jadi surah masjid datang. Sebab dia adalah rumah Allah di muka bumi. Di muka bumi ni rumah Allah. Nabi SAW sebut. Atas muka bumi ni ialah rumah Allah. Kalau kita rapat-rapatlah kita dengan Allah Ta'ala. Kalau kita jauh-jauh. Sehingga orang yang sayang kepada rumah Allah ni. Allah letak dia di bawah aras. Betul tak? Pada hari kiamat. Hari kiamat tuan-tuan. Pada jarak pada kukuh. Tuan-tuan tengok dalam bab yang ke-11. Kitab Tanbihul Ghafilin. Ahwal yaumal qiyamah. Huwa hara di hari kiamat. Bila makna di hari kiamat tuan-tuan. Sebut sikit hari kiamat. Biar kita ingat pesan. Sebab orang yang cerdik ni. Al-Kaisu mandana nafsahu wa'alima ba'dal maut. Itu orang cerdik. Al-Kaisu mandana nafsahu wa'alima ba'dal maut. Mana orang cerdik? Orang yang meruntung nafsu dia dan beramal untuk hari akhirat. Hari kiamat lah. Jadi hari kiamat ni, kalau ikut dalam kitab tu, bila mana dihancurkan bumi, hancur belakang bumi. Yang tinggal lagi ialah, tinggal lagi tunggu-tunggu dia. Tunggu bumi ini ialah bukit, gunung ganang. Itu tunggu dia, paksi dia. Maka Allah pun panggil, Allah dabit dah ada. Wahai raja-raja, wahai anak raja-raja, mana yang dulunya kamu makan daripada harta yang aku beri, minum daripada harta aku beri, tetapi kamu tidak taat kepada aku, bahkan kamu zalim kepada manusia. Mana anak-anak raja dalam kitab tu sebut? Saya tak fikir sebab apa dia sebut raja. Sebab dia mesti ada raja jadi sultan. Jadi raja tak apalah, kuasa. Raja maksudnya orang yang ada kuasa. Siapa yang berkuasa atas dunia dulu. Mu ada kuasa tapi mu tak guna untuk sebenar. Mu ada kuasa mu guna untuk benda lain. Mu ada kuasa mu zalim khianat kat orang. Mana mu sekarang? Bangkit, bangkit, bangkit. Tak ada satu pun bangkit. Maka Allah dabit dada. Mana Allah tunjuk kehebatan dan kesombongan Allah Ta'ala. Sebab itu haram bagi makhluk kita bersifat dengan sifat Allah Ta'ala. Haram eh. Tak boleh kita bersifat dengan sifat Allah. Seperti Allah marah, kita tak boleh marah. Allah sombong, kita tak boleh sombong. Allah takbur, kita tak boleh takbur. Allah apa lagi? Segala-galanya Allah punya, tak ada masalah. Sebab dia punya. Kita tak boleh bersifat dengan sifat Allah. Al-kibriya'u rida'i wa man yarda'u birida'i lahatamtuhum fi nari jahannam. Al-kibriya, kesombongan itu ialah selendang pakaian aku. Barang siapa berpakaian berselendang dengan selendang aku, aku humbang dia dalam neraka. La hatamtuhum fi nari jahannam, dalam neraka jahannam. Tak boleh kita nak bersifat dengan sifat Allah, tak boleh. Nak berperangan dengan perangai Allah. Kita kata, eh baguslah perangai dengan Allah, tak boleh. Tak boleh nak berperangan dengan perangai Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab sombong hak Allah. Semua segala-gala kehebatan tu milik Allah Ta'ala, kita tak boleh. Tu gitu. Jadi bila Allah panggil-panggil tak ada sore pun bangkit, maka Allah panggil angin supaya tiupkan satu kali angin untuk menjatuhkan semua bukit gunung ganang, maka licin semua sekali. Tak ada apa dah. Tidak ada apa sesuatu pun yang ada di muka bumi pada ketika itu melainkan Allah Ta'ala. Habis semua, tak ada. Lenyap. Maka ketika itu Allah bangkitkan semula malaikat yang pertama. Siapa dia? Isra tiup semula untuk bangkit semula.
baru nak berhidup semula. Tiup tadi hancur. Tiup ni tiup untuk hidup semula. Ya, nak hidup semula. Barulah mari mula. Marilah Jibril. Hidup semula Jibril dan sebagainya, malaikat-malaikat yang lain. Maka bawalah pakaian-pakaian. Itu panjang nak cerita dia. Ha. Mana ketika itu Allah tunjuk akan kesombongan, kehebatan Allah Ta'ala. Bila Allah mula tunjuk, ketika mana tuan-tuan nak mati, Allah telah tunjuk hebat Allah. Nak mati, Allah tunjuk dah tuan-tuan. Kita dah rasa dah. Tapi kita tak nampak. Orang yang mati tak boleh nak cerita kepada yang hidup. Kecuali kucing, binatang-binatang semua nampak. Dia akan nampak malaikat datang, dia nampak syaitan, iblis akan datang. Kacau orang yang nak mati. Dan orang yang nak mati itu mata terbeliak naik ke langit. Tengok ke atas sebab dia melihat ada syurga dan neraka di kiri kanan dia. Maka Allah tunjukkan kepada dia, nampak. Ya Allah, tengok. Maka orang yang tanda orang yang mati baik, air mata mengalir di kelopak mata dia. Sebab dia melihat balasan Allah yang cukup indah untuk dia. Menangis dia, syukur kepada Allah Ta'ala. Selama ni aku berjuang melawan hawa nafsu aku, sembahyang, puasa, tutup aurat dan sebagainya, berbaloi. Maka menangislah dia kerana Allah telah tunjuk syurga untuk dia. Sebab tu kita, bila halkum apa ni, nyawa keluar daripada halkum, dah nampak alam akhirat. Dah nampak di mana kedudukan kita. Cumanya bila masuk dalam kubur, kita mengharapkan pahala daripada anak, kepada jiran-jiran, kawan-kawan kita. Baca untuk dia. Untuk kita lagi. Sebab kita tak tahu yang masuk dalam kubur tu di mana tempat dia. Orang yang mati tahulah. Sebab tu bersedialah tuan-tuan. Bila-bila masa sekalipun. Sebab tu jangan lupa Allah Ta'ala. Jangan lupa Nabi. Buat apa pun, ingat kita sentiasa dimuraqib oleh Allah Ta'ala. Dimuraqabah, diperhatikan oleh Allah. Kalau orang faham konsep ni tuan-tuan, senang tinggal pejabat pun tak apa tuan-tuan. Maksudnya tak payah awasi pekerja dia, majikan tak payah awas. Kalau orang betul-betul berpegang dengan Al-Quran, dengan hadis, dia tahu, dia yakin Allah muraqib. Allah perhati. Walaupun ada, mesti ada lah hak jahat ni, zaman Rasulullah pun ada jahat, tapi tak banyak. Boleh selesai masalah. Ini bukan setakat banyak. Menimpa-nimpa. Lepas satu, dua, akan ada sembilan masa. Tuan-tuan ingat sok khabar zaman dulu, utusan Melayu ke, utusan Malaysia, sama-sama 80-an, 70-an. Akhir-akhir 90-an. Kita nak jumpa kes ragu satu hari dan sok khabar tak jumpa. Kes bunuh, kes rogoh, kes apa, payah nak jumpa dalam sok khabar Malaysia. Tak jumpa. Sebab apa tak jumpa? Adakah kerana tak ada pemberita? Ataupun kerana tidak ada maksiat. Pandangan saya tidak ada maksiat. Maksudnya tidak ada orang sejahat yang ada pada zaman sekarang. Bukti dia zaman 70-an, 80-an. Orang tua kita naik motor, orang naik basikal. Naik motor, kunci ada di motor. Helmet pun ada. Esok masih lagi ada. Ada motor kita. Padahal kunci tu dah terbuka. Enjin hidup. Ayah kita terlupa. Umur tua kan. Jadi tok bila. Balik-balik nak berok. Pakai tunggu motor tok situ kat. Pergi berok walaupun naik tidur. Tinggal motor duduk-duduk. Motor tu mati sebab habis minyak. Tak ada seorang pun curi motor tu. Cuba sekarang tuan-tuan. Motor kunci dalam lemari. Kunci motor dalam lemari. Kunci pulak sorok pulak dalam drawer. Tapi keledar bubuh dalam jamban. Hilang belakang. Yang curi kot mana tak tahu. Ya ilah ilallah. Ha, tengok. Jauh beza. Sebab apa? Masa tu orang kembali. Walaupun orang zaman itu jahil tuan-tuan. Saya cakap ikhlas. Zaman itu ustazah-ustazah. Isteri ustaz ni pakai selendang sahaja rambut dia. Betul? Zaman 70-an, 60-an. 80-an baru nampak tudung sikit. Dulu bini-bini ustaz pakai kain selendang je. Kain batik lepas orang Kelantan. Pergi beli ikan berkembang gantung lagi. Berkembang gantung. Lilik atas sikit, kembang gantung. Tok perahikan pun tak nak tengok. Ha? Buat tak tahu, tak ada rasa apa. Kita umur 12 tahun, mandi telanjang dalam sungai, tak ada rasa apa-apa pun dengan perempuan. Cuba sekarang tengok 12 tahun, mandi telanjang. Nak tengok? Umur 7 tahun dah pandai klik dah, handphone sebelah. 3G, 4G, apa G lagi? Kita tak pandai, dia pandai dah. Kita nak tengok tepi Ustaz Kazim. Tapi keluar sebelah, ketizim. Keluar ketizim, miskin. Baju tak ada, seluar pun tak ada. Amah. Alah. Amah tak apa-apa. Amah kaki gede-gede lah. Askar tahu ayat tu. Tuan-tuan tidak askar tak tahu. Tahu kan? Tahu tu, tak tahu. Kita tanya. Mana? Amah. Apa?
அம்மா அம்மா அப்புறமா அம்மா அம்மா அப்போல்லாம் கேட்காக்க கிட்டு கிட்டீங்களா சிலுவாட்டு சிலுவா சிலுவா அது அஸ்காட் ஓகே அஸ்காட் அது ஆயா ஒப்ராசி இல்லை போறி பேனடா அப்போ செஞ்சும் இது கௌவா செஞ்சுங்கயா கிட்ட அப்பா அது மானோ அப்பா தாடோ எது மானோ அம்மா அம்மா தாடோ ஆய் அடோ அப்பா அத்தா பர்மா அம்மா அம்மா அப்போ லாக்கி கக்கி கிட்டி கிட்டீங்களா sebut sebut ya. Hak muda pe eh, hak tua lagi pe. Dia biasa kalau dah sapa pikat tu tu hujung-hujung tu nak turun tu. Kalau kapal terbang dah dekat nak landing tu. Ha. Dia mari air sangkis ke apa tu nak landing tu hujung-hujung. Nah. Jadi bila Allah marah tak eh? Bila Allah mula marah tu, Allah akan tunjuk. Di hari akhirat Allah akan tunjuk dabik dada sebab tu haram bagi kita berdabik dada. Haram. Tengok kaki lah bro. Ni nasib baik kawan. Ha. Macam tak dia lagi mari buka lampu tu. Pagi besok pula, hari Jumaat pula. Mari pagi. Dengar kuliah malam ni, mari pagi esok. Tapi mari pagi tu bagus dah. Bini pun suruh habis pergi pagi buka lampu tu. Tapi esok pula pergi cerita pejabat pula. Orang tu tak tahan. Tak boleh cerita kat orang lah. Ni duduk tunggu kat pejabat. Tunggu mari makan apa semua. Mak mana nak mengatuk lah. Awal tadi pergi surah. Gelap lah. Hujan pula tu. Kau sesau jana tu. Allah muju aku pergi awal. Aku buka lapu semua. Allah agak kau ejek. Tak buka lapu. Pagi Jumaat. Pai-pai sendiri lah. Pagi Jumaat ni banyak uzur. Sebab nak baca sejadah tu malah. Tak? Sebab tu hari Jumaat ni kalau baru nak belajar, belajar pakai serban, pakai jubah, jangan mari awal. Jangan mari awal surah. Ni suruh kau orang jadi tok imam. Orang sok tolak kita jadi tok imam. Kita baru balik umrah, baru nak pakai serban, baru pakai jubah. Anak yang kita. Tata japa, tata japa, tata japa, tata japa. Ha, kacik gigi kan, betul? Orang kita pun tak boleh tengok orang pakai jubah, pakai serban. Nak tolak jadi tok imam selalu. Mula sakit perut ah, gay perut, waktu sakit perut, orang ni sakit perut tu. Alah sekali gak, turun pergi kolos tu tak naik-naik. Tok bila kata mana? Mana tu email dia? Dia cari rupa-rupa, dia jenguk dia pun dia jenguk juga. Pakai tanda anu pada habis dah berok pun. Allahu akbar, Allahu akbar. Ah bunyi komak dah pun mari slow-slow. Rupanya tok bila pun kena dia juga. Tok bila dia bucu sana komak. Ha, naik dia depan juga kena lah mung lah dah. Tinggal mengutuk bilang untuk email dia boleh tolak dua gitu ya. Bukan untuk bilang sini untuk bilang hak baru. Nah, bilang hak ada okey. Ha dah tuan-tuan dah. Baik. Itu laku sikit lagi sikit lagi. Balik semula bukan masalah apa ni hak Allah Taala. Masalah kita pula dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balik semula kita kepada Nabi. Apa hak Nabi suruh, apa hak Nabi perintah, apa hak Nabi buat? Dalam hari-hari orang rumah kita tadi dapat pahala. Sebab apa dia dapat pahala? Sebab apa dia dapat pahala? Jemaah sama dengan suami dia. Tok laki pergi, tok laki pakai jubah, dia pun dapat pahala jubah. Tok laki pakai serban, dia dapat pahala serban. Semua tok laki dia buat huruf depan sah dan sebagainya, dia akan dapat. Bukan selain daripada duduk sahat. Nombor satu, bersalah. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani. Mana-mana Muslim, dua orang yang berjumpa, maka bersalam ia. Bersalam ia. Maka terampunlah dosa selama mana dia masih berada dalam majlis. Terampun dosa dia selama dia berada dalam majlis itu lagi. Maknanya kalau kita sembahyang Jumaat, kita bersalam ni Jumaat, maka dosa akan turun setiap jari kita. Kalau lima jari, lima. Sepuluh, sepuluh. Mana ada esan yang lima jari kan? Salah dengan main bola kan? Itu salah dengan main bola. Salah YB sini. Itu YB. Dari. Sebab sini ada lah. Dia tengok. Dia bagi isyarat kepada pembantu dia tu. Yang ni 50. YB tak bagi 50 ke apa-apa dekat pilihan raya. Kalau. Kita ni mata duit tan.
Ha, dia bagi duit atu-atu kita gomoh ya dah. Ha, tu perangai kita nak duit. Orang bagi 1000 kita bedah 1000. Orang bagi 2000 kita bedah 2000, kita nak duit eh. Hidup ni nak duit. Ah, oh, bahasa bodoh tu. Padahal dah sudah duit tu tak pakar pun balik di akhirat tak pakar pun duit tu. Duit tinggal kau bini je kalau kita mati dulu. Sebab tu tuan-tuan, duit yang ada tu belanja duit kat orang. Yang hidup sipai banyak-banyak, Imam Ghazali kata sipai untuk hidup setahun. Cukup. Setahun kita kaklik-kaklik, capu-capu, lebih kurang ada 100 ribu. Maka sipai 100 ribu je, kalau lebih bagi kat orang. Itu kan ada dia. Sebab untuk setahun tu kita boleh cari rezeki lain. Allah akan bagi semula rezeki kepada kita. Kalau kata kita putus rezeki. Sebab kalau tuan-tuan sipai sampai juta, tiba-tiba tuan-tuan mati. Siapa akan ambil duit tu? Isteri. Isteri akan dapat 1 per 8. 1 per 8 bahagi 2. Betul? Bagi 2 kan? Ikut keadaan lah. Bagi 2, 3 ataupun 4. 1 per 8. Kena bahagi pula. 4 sebab bini ada 4 orang. 3 tu sebab ada bini 3. 1 per 8 sebab dia ada anak. 1 per 4 kalau tak ada anak. Jadi 1 per 8 bahagi pula. 1 per 8 daripada 8 juta dapat 1 juta. Bahagi pula 4 bini dapat 250 ribu seorang. Sebab tu jangan bini ramah. Jangan bini ramah. Ya pasal gitulah. Orang kata. Tapi kalau duit banyak bagi siap-siap tak apa lah. Mati. Harta dapat kat bini. Welfare dapat kat bini. Dapat kat anak. Bini kita muda. Ya bini kau tak lagi. Kahwin tak sore lagi nak tanya. Kahwin tentu tak. Maka tuan-tuan duduk dalam kubur jadi atur raya keluar semula. Haa. Nata nenek kau pula. Sedap naik wafer raya aku mahal tu 400 ribu tu. Aku bubuh. Oh, leather seat lah. Gapur naik ke dia. Tengok-tengok. Hak nikah bini kita. Musuh kita di jabat kita. Haa. Nata ni. Oh, habis. Duduk dalam kubur nyupuh lagi. Dalam kena godeng kau melekat tu. Haa. Lakak menatai tu naik kereta aku. Haa, dia menyumpah. Melekat wui pula. Ingat mereka ingat aku sumpah. Melekat menatai apa wui pula. Padai muka. Ha, sebab tu duit jangan banyak tuan-tuan. Gunalah. Guna untuk kebajikan. Yang tu duit kita sebenarnya. Duit yang kita ada bukan duit kita. Tapi amanah yang Allah suruh kita jaga sekejap. Tu je. Yang sebenar duit kita yang kita belanja fi sabilillah. Itu hak kita sebenar. Banyak mana yang tuan-tuan telah laburkan fi sabilillah. Ha, banyak itulah. Baik. Yang kedua ialah yang menggurih sekali hati, gurih hati jiran. Hati jiran ni, jiran ada 3. Satu jiran warih, satu jiran muslim, satu jiran non-muslim. Semua ni kena jaga belakang ni. Sebab boleh terbatalnya ibadat kita sebab jiran. Tak masuk syurga kita pun sebab jiran. Sebab kita dengan jiran. Bukan sebab jiran, sebab kita berjiran. Kita berjiran. Contoh mudah. Mudah. Contoh kita dalam berjiran. Dalam bab menyakiti. Menyakiti hati jiran. Sama ada perkataan. Sama ada perbuatan. Sama ada tak ada kata, tak ada perbuatan, tapi isyarat. Isyarat juga boleh membawa kita ke dalam neraka. Isyarat. Kita kata, orang duduk biasalah. Fenomena biasa, orang sebut mengumpat ni sinonim dengan orang perempuan. Saya pun tak tahu sebab apa. Mengumpat orang perempuan. Betul kan? Siang orang perempuan. Rasuah boleh. Dia jadi gitu. Padahal berapa ramai boleh yang tidak rasuah. Ada rasuah tu bukan polis saja hak rasuah. Lama lagi hak rasuah. Tapi sebab apa polis kena? Siap polis. Mengumpat bukan orang perempuan saja, mengumpat orang lelaki je banyak juga mengumpat. Orang lelaki kau dia yang mengumpat lagi berat. Penuh mulut. Siapa kena mamak tutup kedai tu tak habis lagi mengumpat. Sambung pula kat kereta. Sambung. Tak percaya tuan-tuan sembang dah 2 jam dalam rumah. Bila nak pergi atas kawan kita kat kereta 2 jam setengah pula. Sembang di kereta lebih lama daripada atas kursi. Masa tu kaki sebelah naik kereta dah. Buka pintu kereta, naik kaki sebelah. Naik kaki sebelah. Sambil, gua nak sambung budak tu lah. Budak pejabat kita, baru lapar kan. Pum-pum-pum-pum-pum. Kaki dah sebelah. Start dah kereta, trik. Tak hidup lagi. Kaki sebelah. 2 jam pula. Okey, masuk dia tengah malam. Kau lewat dah pukul 12 ni. Lewat. Pun masuk. Start kereta, buka cermin. Holo pula dagu, luar cermin. Sejam pula.
Sebab tu bila masuk, berpaling-berpaling, tak ada, berpatah hari yang terus, tak perlu pergi, jangan paling lagi. Kau tidur lebih lama daripada bercakap, dia banyak lagi mengupak. Panjang lagi kalau orang jahat mengupak. Tahu tuan-tuan, orang jahat mengupak dia akan sebut. Bukan setakat dia yang tahu jahat. Tak. Pok dia, tok dia, tok awan, tok okey, aku kenal lakon, memang bapak jahat. Aku kenal apa hujung rambut siapa, aku hujung kaki dia, cekan, aku tahulah. Kalau jalan tepi laut, aku kenal tapak kaki tok okey. Oh, habis gitu. Dia susung habis, tujuh keturunan. Orang perempuan sikit-sikit ya. Tapi sinonim untuk orang perempuan. Mulut, mulut. Mulut isyarat, isyarat yang menjadikan neraka tempat dia. Cikgu, okey. Okey. Dengar kata jiran kita orang baru tu. Boleh tahan, gelang, panjang. Kau ni, orang Kelantan kan. Orang Kelantan gelang. Memang banyak gelang ni ya, dia. Nak jual pasal Siti Khadijah tu. Mana rumah dia? Eh, aku tak siap, tak nak ngopak kat orang aku. Ngopak dosa. Tu lelaki aku AJK Firdaus tu. Ngopak sama. Dari mana rumah dia? Dia tak sebut pun rumah belah mana, lorong berapa. Tapi, nuk, dua buah ke depan. Belah kanan. Maknanya dua buah depan belah kanan. Tu pun bawa neraka juga. Pakai isyarat je kak. Macam flower home tak ada gas. Itu pun neraka lah. Cukup lah. Cukup lah. Sebab bawa kepada minta maaf tak lepas. Tak lepas minta maaf ni Allah Ta'ala. Tak lepas tuan-tuan. Sebab melibatkan manusia. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita terbuat jahat kepada manusia, terumpak manusia, cepat-cepat minta maaf. Ada wasak, ada pun minta maaf. Sebab takut mati malam ni. Mati malam ni tuan-tuan. Walaupun tuan-tuan ni tulis dah ahli syurga, akhirnya masuk syurga, man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Bersiapa yang sebut kalimah la ilaha illallah masuk syurga, tapi ada hutang dengan manusia, tak boleh masuk syurga tuan-tuan. Tak boleh. Tuan-tuan fitnah orang. Tuan-tuan mengumpat kat orang. Tuan-tuan tak bayar zakat orang. Tak masuk syurga tuan-tuan tak bayar zakat. Sebab harta orang duk alih harta kita. 1/40 harta orang duk alih harta kita. 2.5%. Tuan-tuan kena keluar zakat. Kalau ustaz saya kalau ikut tak cukup, ustaz gaji saja. Bukan kira gajimu. Hak musibah tu dah cukup. Hau dan nisab. Hau tempoh nisab qadar. Dah cukup dah. Wajib keluar 1/40 ataupun 2.5. Begitu juga orang yang dapat KWSP, Sir The Book. Orang yang dapat duit, apa ni, pencen. Yang terhimpun oleh kerajaan seketul. Sekali dapat, wajib keluarkan 1/40 ataupun 2.5%. Bukan bayar hutang dulu baru nak bayar. Tak, salah. Tak boleh macam tu. Dapat seketul kata dapat 500, dapat 400 ribu. 1/40 daripada 400 ribu sama dengan 1,000. Wana resin tak pandai kira duit banyak ni. 1/40 pun daripada 40 ringgit. Berapa? 4? 4 ringgit. 1/40 daripada 400. 4? Eh? 1/40 daripada 400. 1/40 daripada 400. 0, 0, 4, 1. 10 ya? 10 ringgit? 10? 10 ribu. Kau tak boleh 400 ribu ni? Lambat sangat nak pula duit sebab tu tuan-tuan tak kaya. Betul. Lambat kira duit banyak. Mana tuan-tuan kira orang yang tawaduk lah bab-bab ni. Kira okey lah. Warok-warok belakang tak. Siapa kekak dengan 1.5 juta tak, tak kena kira lah. Kat 400 ribu tak kena kira dah mana tuan-tuan tak akan dapat 4 juta lah. Payahlah nak dapat banyak-banyak. Sebab tu kita ni tak kaya. Orang atas-atas usaha-usaha ni jadi kaya bilion-bilion saja tu sebab dia pandai kira. Dia tak kena kira seria dua ya ni kira banyak-banyak tu. Kena pandai kira lah. Jadi dapat sebut duit KWSP kena keluarkan 1/40. Kalau 400 ribu maknanya dapat kena bawa 10 ribu sikit ya, 10 ribu tuan-tuan. Tuan-tuan tak keluar 10 ribu, tuan-tuan mati malam ni, maka 10 ribu tu akan ditanggung dia hari akhirat. Siapa hak dia asnah yang lapan, maka tuan-tuan akan tunggu selama dia duduk baris, duduk tunggu nak kira hisap.
Kalau dia tak settle, maka tuan-tuan terpaksa kena tunggu begitu lama. Dapat je keluar, dapat je keluar. Bukan duit kita tuan-tuan. Keluar 10 ribu daripada 400 ribu, banyak lagi, ada 390 ribu, banyak lagi tuan-tuan. Tak payah saya lah, harta dunia tak payah saya. Saya bagi tahu ni sebab ramai orang yang dapat pencen, dapat pencen awal, seketul dan sebagainya, kedai SP, seketul, keluarkan 1.40. Jangan fikir banyak. Keluarkan dulu, carilah asnah, nak bayar ke Baitul Mal pun boleh, tak nak ke Baitul Mal pun boleh, tak ada masalah. Janji bayar asnah yang lapan. Tak ada masalah. Nah, jadi tuan-tuan, hak jiran tadi. Itu contoh hak jiran tadi. Muslim ke tidak Muslim ke? Muslim, ada pula Muslim waris. Muslim waris ataupun saudara. Muslim waris, ada hak dia. Muslim tidak waris, hak dia tidak Muslim. Hak tidak Muslim ada berapa, hak Muslim saja ada berapa. Hak Muslim dan juga waris ataupun saudara, dia langgar ada hak dia. Sebab dalam hadis yang masyhur tuan-tuan dengar, yang hadis yang Nabi SAW sebut, tanda-tanda kebahagiaan manusia, minas sa'adah, tanda kebahagiaan kita ni, kata Nabi SAW, al-mar'atun salihah, satu. Tanda, tanda bahagia kita ni perempuan yang salihah, wal-maskanul wasi'ah, wal-jarus salihah, wal-markabul hani'ah. Tu tanda alamat kebahagiaan. Apa dia? Imra'atun salihah, dapat perempuan ataupun isteri yang baik. Bahagia hidup tuan-tuan, dapat isteri yang baik. Isteri yang baik macam mana? Yang tidak pernah membebe kat kita ke? Bukan. Isteri yang bebe tu isteri yang baik. Betul? Isteri yang baik. Kalau sekali-sekala tuan-tuan tengok, ada jemaah kita kena tarik telinga di Jaya, di Tesco oleh bini dia, itu mana suami yang baik. Dia suruh tolok troli berah penuh dalam tu. Lepas tu dia pun duduk main WhatsApp. Belakang kita ada 5 anak duduk tolok pok. Bini yang muda sangat. Kita umur 60. Bini umur 20 pada muka. Dia suruh tolok troli. 2 troli sayur dengan susu, dengan pempoh anak kita pun tolok gedu-gedu. Dia tesku. Anak belakang 5 duduk tolok pok. Bini duduk jawab WhatsApp. Itu kira okey tu. Tu maknanya suami yang baik. Isteri soleh tu. Solehah lah isteri tu. Ya ke? Dayuh sah. Salah. Itulah betul. Hak tu betul je. Hak dayuh-dayuh ni, pergi supermarket, kita tolak troli, bini jawab WhatsApp, tak pakai tudung, pakai seluar ketat. Hak tu dayuh. Hak tu dayuh ya. Ini kita buat, kerja kita, dayuh apa benda? Kerja tolak troli tu, hak bini ke hak lelaki? Saya jawab dah sepatah nak dengar suara ke sini. Lelaki ke perempuan? Hari lelaki jawab, oh perempuan. Nak dengar? Lelaki. Jawab seluruh tu lelaki aku dengar tu dah tu. Kerja kita tuan-tuan. Masuk dapur, lipat kain, basuh kain, jemur kain. Tu kerja nyata. Kerja kita. Tapi kita orang Melayu tengok orang lelaki jemur kain. Muka pecah rumah, dayuh, takut ke bini. Kalau pergi kedai kopi memang kena sebih. Sebih kuda atas muka tu. Sebih kuda kena atas muka. Muka. Muka mencala bala ni. Muka pecah rumah. Akak kai. Jemur kai. Mumak. Allah. Aku patah. Ayat dia. Aku patah. Aku tak setuh kai walaupun selah mak. Ni kita orang jatah. Hebatnya. Selah kain aku tak ni. Basuh-basuh lah. Dia ada. Dia akak lah bini. Apa lagi kerja? Kita. Orang lelaki. Cari rezeki je. Wah, hebatnya. Habis kain tu. Dia. Tak apa. Mereka tak akak kain. Malah kain. Dia tak akak kain. Kamu pada muka. Dia tahu. Balah balik. Sebenarnya. Kerja tu kerja kita. Cuma kita delegate power je. Bagi. Bagi kuasa tu kepada isteri seketika. Hak ni. Kalau kita berlawan buat yang ni, melawan Nabi. Kalau ada Nabi ada, Nabi tergurih perasaan. Sebab Nabi cukup jaga hati isteri dia dengan pasangan dia. Nabi banyak ke bini, isteri ramai. Tapi Nabi boleh jaga semua sekali. Panggilan nama tu tak tahu belakang dah panggilnya. Nama yang paling cantik, yang disukai oleh isteri. Ini kita kalau dah tua, kita panggil mokmu lah. Mokmu, tahu tanya mokmu lah. Mokmu panggil. Nabi sampai wafat
Nama tak pernah lekang panggilan dia ialah nama yang disukai oleh Aisyah. Humaira. Panggil nama yang suka. Saudah panggil nama, suka ke panggil nama. Ya, ada lah orang-orang moden sekarang, orang-orang baru ni dia panggil nama Habib lah, Hani, bunyi sedap lah sikit lah, Ayah, Itik. Lembu tak ada lah, tak. Bunyi bahasa tu lembu ya. Ha, tak apalah. Tapi bila dah tua sikit tak ada, nama tu tak ada, maknanya kita tak nak istiqamah. Sebab tu Nabi kata kebahagiaan itu terletak kepada isteri yang salihah. Siapa dapat isteri yang baik? Bukan dia kata tak pernah menyuruh. Bukan menyuruh tu adalah isteri yang baik. Kita kalau tengok apa suami kalah ke isteri, tuan-tuan jangan pelik eh. Sebab benda tu ialah benda biasa dalam kehidupan tok kita dengan nenek kita dulu. Nabi Adam dengan Hawa. Nabi Adam kalah kepada pujukan nenek Hawa untuk makan buah khuldi kan. Pujuk makan. Akhirnya dia makan. Asan tak boleh makan. Dia kata melekat lah. Dia tak boleh makan yang ni. Alah badam. Melekat kata yang tu tak boleh. Yang ni boleh lah bang. Tak boleh. Alah abang yang tak dengar. Ai cakap ni betul. Dengarlah boleh. Tak boleh. Alah ayam. Makanlah ayam. Contohlah. Orang tino mengayak lah. Bunyi kita bunyi lembek tekuk ayam. Gitu kita pun. Okey lah ambil lah. Ambil. Awak nak apa awak ambil. Okey. Beres. Bunyi ayam sebut ni. Puan dengung pula. Alah ayam. Cepat. Oh Allah. Ambil semua. Dengan kedah-kedah. Tesco ambil balik. Kena pujuk. Maksudnya. Kalau ada macam tu. Maknanya sejarah dah ada. Sejarah pujukan dah berlaku. Tok nenek kita. Tak pelik mana lah. Jadi jangan kita kata. Kalau dia ikut tu. Ikut telunjuk isteri. Tak. Tidak. Sebab orang perempuan dia memang macam tu. Perangai dia dah macam tu. Dia perangai lelaki pula jadi perangai degil. Ada perangai gitu. Nasib lah orang perempuan dapat. Apa ni lelaki dia macam ni. Orang lelaki dapat perempuan macam ni. Ada dapat isteri yang ya jenis diam-diam. Ha, cuti sekolah anak nak pergi mana bang? Ikut. Kita balik kampung nak? Kata suami. Boleh. Balik kampung awak, kampung saya. Ikut. Oh, tuan-tuan dapat yang macam tu. Ha, tu bidik-bidik-bidik ya bang ya. Okey. Mana? Ikut. Saya ikut juga. Boleh. Oh, penat tuan-tuan. Yang tu penat juga. Tapi satu lagi kita tanya dia cuci sekolah nak gimana? Ah, cuci sekolah ni kita, saya dah plan. Eh? Hari pertama kita pergi rumah abang saya. Hari kedua kenduri pak mertua kepada pak mertua bapak saya. Semua belah dia berlaku. Tak berhenti cakap lah tu. Tuan-tuan. Allah sudah. Tak ada yang kita nak selit. Kita nak selit nak bagi tahu nak balik belah kita. Kenduri nenek kita nak kahwin. Tak ada. Dia pakai dia je. Ada juga. Jadi nasib-nasib lah tuan-tuan dapat tu masing-masing. Tapi yang baiknya ialah yang salihah. Itu yang ikut segala perintah Allah dan Rasul. Jaga aurat dia, jaga sembahyang dia, puasa. Maka syurga lah bagi orang perempuan. Itu salihah. Ada tiga lagi kita sambung semula. Pukul 9.30 kita berhenti lah pada lah tu. Sebab janji tadi lepas azan kita nak berhenti. Kita berhenti 9.30 kita sambung semula pula. Kalau habis lalu cerita tak sedap. Dia kena sambung cerita. Ha, biar tahu jangan keliru, jangan ke mana-mana. Kita tunggu semula jemputan akan datang. Kalau nak tengok pula, tengok ustaz 27-28 hari bulan, 7 hingga 8.30 pagi. Tanyalah ustaz live. Tajuknya ialah cinta terlarang, halal dalam haram apa benda tak. Tajuk pelik-pelik. Cinta terlarang. Apa benda tak tahu lagi tu, tunggulah tak. Ha, tunggu. 27 hari Isnin, 28 hari Selasa, 7 hingga 8.30 pagi. Sekarang ni dia buat hari kerja. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Jumaat, tanyalah ustazah. Sabtu, Ahad, sambung balik. Dia dapat 6 hari dalam seminggu. Jadi saya kebetulan yang ni, bulan lepas aku dapat hari Isnin, Selasa. Ini pun dapat juga Isnin, Selasa. Dia nak bagi saya sejam setengah. Kalau Sabtu, Ahad, sejam. Sabtu, Ahad, dia mula pukul 7 hari pukul 8. Kalau hari selain Sabtu, Ahad, dia akan 1.5 jam. Sebab tu mengikut kehendak penonton lah. Ha, secara rawaknya dia minta 1.5 jam. Jadi masanya tu masa orang kerja. Masalah dia tak? Ha, yang tinggal lagi isteri-isteri tak kerja ataupun kebetulan dengan cuti. Ha, tajuk cinta terlarang. InsyaAllah mudah-mudahan. Dan 4 hari bulan tak tahu ada live atau tidak. Raudhah. Quran. Awal dah Quran. Apa benda lah.
cakap orang putih kau nak tengok dengan ustaz cakap orang putih awak tahu. Putih Kelate. How are you eh? Buat sodek dengan kayu. What is this punggung awak buku dis? Dak apa itu dak. Yes yes no no I say good morning. Kenapa abang no tak pergi menoreh sakit perut kepala pening. Jadi kita berhenti setakat tu dulu. Mudah-mudahan tuan-tuan jangan pening dengan saya. Saya berkat ya presiden sebelah Putrajaya. Bila-bila masa lah, kebetulan minggu pertama, kedua, ketiga penuh kuliah maghrib, beritahu siap-siap. Minggu pertama, kedua dan ketiga kuliah subuh penuh juga, kecuali hari Ahad minggu pertama, baru tukar jadual. Yang lain semua penuh. Hari keempat, minggu keempat dan minggu kelima kalau ada, kalau tak keluar daripada Putrajaya, maka ada lah. Kalau keluar daripada Putrajaya, tak ada. Kalau kebetulan nak panggil, nak sambung cerita ni, kena panggil pula. Kalau tak ada, tunggu semula pula. Wallahu'alam, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.